Yang, kita kat mana yang? Ina Cafe. Ina Cafe. So, kami makan di tepi sungai sambil mendengar deruan air air jeram. Jeram tu? Ha? Jeram lah. Yang, berapa kos semua ni? 24. 24 masuk ayah kan? Ha. Okay, so di mana kita main? Ina Cafe. Kita ke mana pula ni yang? Dah habis-habis makan kari hang hang kena berjalan sikit lah. So kita cuba menikmati pemandangan di atas pangan Teluk Bahang. Okay, so ni pangan Teluk Bahang lah. Belakang saya ni cuaca cantik. Teluk Bahang lah belakang tu.